Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terus bersama saya Amira Syasha dalam 15 Minit MMTV edisi 26 Mac 2025. Kita terus ke berita utama. Kerajaan memperluaskan sumbangan asas rahmah SARA kepada 5.4 juta penerima bermula 1 April ini. Iaitu peningkatan hampir 8 kali ganda berbanding 700,000 ribu penerima sedia ada penerima yang layak akan menerima bantuan SARA sehingga RM2,100 secara keseluruhan pada tahun ini berbanding RM1,200 pada tahun lalu iaitu peningkatan sebanyak 75%. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, inisiatif SARA merupakan pendekatan bantuan secara bersasar di mana sebahagian pertambahan hasil negara serta penjimatan daripada perlanjaan subsidi diagihkan semula bagi membantu mereka yang benar-benar memerlukan. Bantuan ini akan dikreditkan secara bulanan ke maikat penerima di seluruh negara termasuk Sabah, Sarawak dan Wilayah Persekutuan Labuan sebanyak 400 titik lokasi panas atau hotspot dan 122 titik hitam black spot di lebuh raya dan jalan persekutuan di seluruh negara dikenal pasti Polis Diraja Malaysia PDRM dalam Ops Selamat 24 sempena Hari Raya Aidilfitri 29 Mac hingga 3 April ini. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Ayub Khan Maidin Piche berkata seramai 6,957 anggota dan pegawai Jabatan Siasatan dan Penguasaan Trafik JSPT di seluruh negara dikerahkan bagi kawalan trafik sempena lebaran. Ujarnya ia membabitkan seramai 871 pegawai kanan dan 6,086 anggota. Kata beliau lagi, sebanyak 25 lokasi hotspot dan 46 black spot dikenal pasti di lebuh raya utama, manakala sebanyak 407 lokasi panas, 76 lokasi black spot dikenal pasti di seluruh negara dan daerah melibatkan jalan persekutuan, jalan negeri, jalan bandaran serta lain-lain jalan. Jelasnya lagi, pemantauan akan dibuat secara berterusan bagi memberi bantuan kepada pengguna jalan raya sekiranya menghadapi masalah kerusakan, kenderaan atau kecemasan. Tambahnya, tindakan pengoksaan juga diambil terhadap pengguna jalan raya yang ingkar melakukan kesalahan yang mencurus kepada kemalangan. Sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO didakwa terlibat dalam penyalahgunaan kutipan dana awam mencetuskan desakan agar Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan siasatan. Aktivis media sosial Ahmad Alif AS Ahmad Sharifuddin berkata, beliau membuat laporan selepas mengesyaki wujud unsur penyelewengan dengan modus operandi NGO itu menyerupai sebuah NGO yang membantu rakyat. Palestin dan pasangan suami isteri yang baru-baru ini dihadapkan ke mahkamah. NGO tersebut dikenali kerana membantu mangsa penipuan dan sindiket alung. Namun individu yang memohon bantuan ditawarkan perkhidmatan berbayar sedangkan ia tidak memiliki lesen untuk menjalankan perkhidmatan berkenaan. Beliau turut mendakwa dana awam dikutip melalui sebuah syarikat tertentu dan menegaskan ini adalah laporan pertama yang dibuat kepada pihak berkuasa mengenai perkara berkenaan. Sehubungan itu, beliau menggesa SPRM menyiasat dakwaan tersebut dan mengambil tindakan sekiranya terdapat pelanggaran undang-undang. Seorang wanita cedera dan menerima lima jahitan di kepala selepas dihempap sebuah basikal yang dicampak dari tingkat 12 bangunan program perumahan rakyat PPR Padang giliran Kuala Terengganu semalam. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, Asisten Komisioner Azli Muhammad Nur mengesahkan ada menerima laporan berkaitan insiden tersebut. Katanya pihak polis sudah merakam percakapan salah seorang penghuni kediaman yang mengaku basikal itu miliknya namun mendakwa tidak terlibat membuang basikal daripada tingkat 12 perkenaan. Dalam kejadian yang berlaku kira-kira pukul 4 petang itu, Azuraini Az Yazid, 43 tahun, mahu membuang sampah di pekarangan flat tersebut. Namun secara tiba-tiba, sebuah basikal yang dibuang dari tingkat atas menghempap kepalanya. Suami mangsa, Jusri Ibrahim, 48 tahun berkata, isunya terjatuh dan tidak sedarkan diri. Akibat kejadian itu dan diberi rawatan kecemasan oleh pasukan perubatan Hospital Sultanah Nur Zahirah HS ansat ujarnya dia ada berjumpa dengan pemilik basikal itu namun mendakwa basikal kepunyaan anaknya itu yang berada di luar rumah telah dibuang individu lain eh, eh jangan skip video dulu okey korang yang tanya saya kat mana nak biar rumah dekat tengah bandar KL ni kan okey tengok video sampai habis dan jangan lupa tekan butang subscribe Korang Bumi Putra? Ha bagus. Rumah ni ada 15% persen wow. diskaun untuk Bumi Putra dan juga freehold. Yes. Unit 850 square feet ni ada 3 bilik dan 2 bilik air. Eh, janganlah ikut. Uh, lempuk, eh, sofa ni? Eh, kurang. Ya, rumah ni fully furnish. Wow. Dengan perabot yang berkualiti. Ah, sedapnya katil free ni. Nak lagi best, bukan setakat cuci kaki je masuk rumah. KL48 ni ada kolam infinity, gym, taman permainan kanak-kanak, kawasan untuk BBQ, jacuzzi, kolam mandi, bilik meeting, bilik membaca, bilik permainan dan pelbagai lagi. KL48 ni dekat dengan TRX, Sunny Velocity dan Ikea Ceras. Eh, ke highway macam MRR1, MRR2, Max dan juga Best Raya jangan risau sebab dekat sangat-sangat. Tak nak naik kereta, nak naik public transport, okey jom. Ha, kita sekarang dekat MRT Chang Sau Lin, hanya 1 km saja daripada KL48. Jadi berminat dengan hanya bermula RM605,000 ringgit, kamu dapat rumah idaman anda. Kita kembali lagi. Polis menyiasat kemungkinan wujud penglibatan orang dalam berhubung kes samun sebanyak RM46,000 yang tular baru-baru ini di hub pengumpulan barangan sebuah syarikat Korea di Meru Kelang. Ketua Polis Daerah Kelang Utara, Assistant Commissioner S. B. Jaya Rao berkata, pihaknya mempercayai ada penyaluran maklumat antara kaki tangan dan suspek terutamanya mengenai keberadaan sejumlah wang pada hari kejadian. Katanya setakat ini tiada tangkapan dilakukan. Pihaknya bagaimanapun seramai enam pekerja hub syarikat Korea itu telah pun diambil keterangan. Menurut beliau, semakan turut mendapati nombor pendaftaran kereta jenis Pordua Beza yang digunakan kumpulan suspek adalah palsu dan pemilik asal nombor pendaftaran itu juga telah dipanggil memberikan keterangan. Tahun lepas, saya datang dengan tangisan kesedihan sehingga sakit dada ketika mengadu padanya. Itu luahan pelakon Bella Astilah apabila menikmati rasa penuh kesyukuran dan kasih sayang tidak terhingga saat berpeluang menyunaikan umrah di Tanah Suci Mekah pada hujung Ramadan bersama adiknya Didi Astilah. Menerusi perkongsian dalam Instagram Bella atau nama sebenarnya, Dayang Arana Bella Awang Astilah per tahun menyifatkan ibadah kali ini membawa makna yang lebih mendalam buat dirinya. Selain berkongsi pengalaman umrah, pelakon yang juga penyanyi itu turut menitipkan nasihat kepada pengikut media sosial agar sentiasa reda dengan ujian hidup. Ibu kepada dua anak itu turut meluahkan rasa terkejut dengan sokongan luar biasa yang diterima sejak kebelakangan ini. Kita ke berita dunia. Sebuah video tular di media sosial Indonesia memaparkan keadaan sebuah rumah yang terletak di Ogan Komering Ilir, wilayah Sumatera Selatan Indonesia. Kelihatan daif dari luar namun mempunyai hiasan dalaman seperti kediaman mewah. Dari video yang dimuat naik di platform TikTok, rumah kayu tersebut kelihatan usang dari bahagian luar. Namun apabila bahagian dalamnya dipaparkan, perbezaan yang jelas dapat dilihat dengan lantai yang dihiasi jubin seramik serta permaidani. Perhampiran pintu masuk sebuah televisyen dipasang pada panel dinding kayu, manakala ruang dalam rumah menampilkan sofa yang lengkap dengan hiasan dinding dan lampu gantung yang elegan. Turut terdapat adalah meja bar mini yang dilengkapi dengan lampu selain set dapur yang cantik. Video itu menjadi tular dan menerima pelbagai komen daripada pengguna media sosial. Seorang lelaki di Pasuruan, wilayah Jawa Timur Indonesia meraih perhatian ramai berikutan menawarkan pikmatan penukaran wang kertas baharu sebanyak RM2 bilion rupiah bersamaan RM533,760 untuk dijadikan duit raya. Rakaman dimuat naik di platform TikTok oleh Eka Rama Wildan memaparkan longgokan wang kertas bernominasi RM5,000 sebanyak RM2, RM10,000 iaitu RM3 dan RM20,000 bersamaan RM6. Dia mengajak orang ramai menukar wang kertas baru sempena perayaan Hari Raya Adi Fitri tak lama lagi di hadapan Hotel Adam daerah Bangil. Sementara itu difahamkan Bank Pusat Indonesia menetapkan had maksimum penukaran wang baru sebanyak 4.3 juta rupiah bersamaan 1149 ringgit setiap orang. Rakaman itu kemudian mencatatkan lebih 1.3 juta tontonan dan menimbulkan pelbagai reaksi. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa, di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Kita ke segmen halal niaga minggu ini. Spa di dalam universiti bukan saja sekadar bisnes, malah dapat membantu pelajar-pelajar mencari pendapatan tambahan dalam suasana yang tenang dan selamat. Bermula sejak 2024, Puan Lili Suraini Baharum daripada syarikat FMMC Teguh Resources mula bekerjasama dengan Klub Mas Med UITM Shah Alam untuk membuka spa di UITM bagi membantu pelajar menjana pendapatan tambahan. Okey, dekat sini kita ada uh, beberapa bahagian treatment iaitu kita ada muslimah haircut, kita ada uh, men hair stylist, kita ada bekam, kita ada spot massage, kita ada facial dan facial ni pula kita ada macam kita ada hydra facial itu kita punya uh, the best seller lah. Bukan saja menawarkan pelbagai pikmatan malah teruk menjanjikan harga yang mesra poket untuk pelajar sekitar universiti berkenaan dan kita juga ada apa nama apa sesi untuk buat manicure okay manicure untuk kuku turut. Lepas tu patu dan kita ada juga sesi untuk wellness tu sendiri kita guide kita punya pelanggan macam mana dia orang nak boleh menjaga kesihatan diri dia orang daripada inner, dalaman YTL Communications yang berhad YTL Communications menandatangani dua memorandum persefahaman MOU dengan Equinix Incorporated, syarikat infrastruktur digital terkemuka dunia dan Translational perintis dalam teknologi komunikasi laser. Kerjasama ini bertujuan memperkenalkan penyelesaian teknologi moden kepada perniagaan di Malaysia dengan meningkatkan ketersambungan serta keupayaan AI secara lebih mampan di seluruh negara. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif YTL Communications, Wing K. Lee, sebagai perintis dalam 5G dan kecerdasan buatan AI, pihaknya komited mempercepatkan transformasi digital negara dengan menyediakan kertas sambungan bertaraf dunia dan infrastruktur lestari. Tambahnya, YTL Communications juga akan membolehkan pelanggan global mengakses YTL AI Cloud melalui rangkaian Equinix untuk GPU sebagai perkhidmatan GPU as a service penyokong permintaan pengkomputeran AI di peringkat serantau. Lanjut ke berita sukan. Skuad kebangsaan mengurak langkah kanan dalam aksi pusingan ketiga kumpulan F kelayakan Piala Asia 2027 apabila menewaskan Lepal 2-0 di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri Johor malam semalam. Kejayaan mengutip tiga mata itu memberikan kelegaan buat Peter Klamoski bagi perlawanan pertamanya sejak dilantik sebagai ketua jurulatih Harimau Melaya Disember lalu. Skuad Harimau Melaya membuka tirai jaringan pada minit ke-30 menerusi pemain warisan Hector Havel selepas rembatan kencangnya dari luar kotak penalti terbias masuk ke gawang menewaskan Kiran Kumar Limbu. Bersambung babak kedua, Malaysia terus sekarang melancarkan serangan ke atas kubu kuat Nepal yang tetap dengan corak permainan bertahan walaupun gawang mereka telah dipolusi. Pada minit ke-70, Stadium Sultan Ibrahim sekali lagi bergema selepas Gorbin Ong menjaringkan gol kedua untuk Harimau Malaya. Harimau Malaya yang masih berhagakan gol rancak melancarkan serangan namun tidak ada pertambahan gol yang mampu dijelmakan sehingga wisil penamat. Persatuan Badminton Malaysia BAM mencapai majoriti ahli majlis untuk mencalonkan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz sebagai Presiden Badan Induk itu bagi penggal 2025-2029. Pemangku Presiden BM Datuk V Supramaniam berkata, keputusan itu dibuat selepas perbincangan mendalam bagi memastikan BAM diteraju individu berpengalaman luas. Tengku Zafur dilihat sebagai calon terbaik kerana memiliki latar belakang kukuh dalam bidang korporat dan pentadbiran serta keupayaan membawa hala tujuh lebih cemerlang kepada badminton negara. Sebelum ini, beliau hampir dilantik menggantikan Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria. Namun atas permintaan Menteri Belia dan Sukan Hanahyo, Nurza kekal sehingga Sukan Olimpik Paris 2024. Selepas temasha itu, BM melantik Subramaniam sebagai pemangku Presiden sehingga Mesyuarat agung Tahunan AGM berlangsung pada Mei ini bagi pemilihan baru. Subramaniam turut mengesahkan bahawa Tengku Zafrul telah dimaklumkan mengenai pencalon ini dan beliau bersetuju menerimanya. Setakat ini tiada pencalonan lain dibangkitkan dengan majoriti ahli majlis menyokong sebulat suara. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Khamis 27 Mac 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Amirah Syasha. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa.